boat kita snorkeling. Banyak boat-boat hantar lah snorkeling. Lantai ni dia buat semi, lepas tu letak buluh, nampak macam eksklusif. Oh, akhirnya saya sampai ke Gili Air, satu lagi pulau di Gili ni. Ini Gili Air, punya Gili Air ni pun kawasan pelancongan. Ramai juga. Gelap muka Jatih. Tapi happening dia di Gili Trawangan lah.